اهدى علينا بمعرفة العلم، حسن أخلاقنا بالحلم، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. الحمد لله رب العالمين. تengok eh, ada suara tak dalam line. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung daripada kitab Al-Qawaid Al-Asasiyatu fi ilmi mustalahil hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Suara ada tak? Ada tak ada? Tak dengar eh? Okay. Kata muallif rahimahullah ta'ala. Qala al-muallif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa asrarihi fid darain amin ya rabbal alamin. Al-farqu bayna al-hadith al-qudsi wal-qur'ani. Sekarang musannif akan bawa kepada kita apa beza antara hadis kursi dan Quran. Apa perbezaan antara hadis kursi dan juga Quran. Qala infarada al-Quran. Infarada al-Quranu bimazaya wa khasaisa. Bersendirian atau teristimewa Quran ini memiliki mazaya, keistimewaan-keistimewaan, wa khasa'isa dan ciri-ciri khusus, laisat li tilkal ahadithi, yang tidak ada bagi hadis-hadis tersebut. Wahia wahia dan keperbezaan dan ciri-ciri istimewa itu. Tusawwiru, dia menggambarkan, al-farqa, menggambarkan perbezaan, bainahu, antaranya, antara Quran, wa bainal hadith, dan di antara hadis. Nampak? Okay. Jadi, daripada ciri-ciri Quran dengan hadis ni, kita dapat bezakan. Quran, apa beza Quran dengan hadis kursi? Pertama, Al-Quran ini, mu'jizatun baqiyatun ala marrid duhuri. Dialah mukjizat yang kekal sepanjang zaman. Dengan berlalu zaman. Alamariduhu dengan berlalu zaman, dengan makna sepanjang zaman. Dia mukjizat yang kekal, mahfuzun minat taghyir, yang terpelihara daripada perubahan. Watabdil, daripada pertukaran dan berubah. Perubahan dan pertukaran. Takkan berubah, takkan bertukar. Lah, begitulah. Sebagaimana Nabi baca, sahabat baca, tabi'in baca, kita baca. Mutawatirul lafzi, iaitu lafaz dia mutawatir. Mutawatirul lafz. Lafaz dia itu dinukilkan secara bilangan yang ramai. Kemudian benda nukilan ini diambil pula oleh kelompok bilangan yang ramai. Jadi rantaian yang menukilkan lafaz itu ramai pada setiap daripada marhalah, setiap daripada tabaqah, setiap lapisan. Mutawatir. Tawatur. Yang mana mustahil mereka ini sepakat untuk menipu. Lafaz itu lafaz yang sepakati. Daripada dulu orang baca gitulah. Semua baca gitu. Dan orang ambil pada mereka semua baca gitu. Fi jami'i kalimatihi, pada sekalian kalimah Quran. Wa hurufihi, dan huruf-hurufnya. Wa uslubihi, dan uslubnya. Tak ada berubah. Qiraat itu, qiraat pun mutawatir jugalah. Dia bukan merubahkan kandungan Quran. Cuma dia perbezaan cara sebutan dan bacaan. Yang mana qiraat itu juga mutawatir juga. Apa? Qiraat itu juga mutawatir juga. Ni kena fahamlah isu ni. Pada zaman Nabi, Nabi bacakan dengan bacaan yang pelbagai versi qiraat. Lalu diajar kepada sahabat, ada sahabat yang ambil bacaan yang pelbagai, wadduha wadduhi. Ada sahabat yang ambil satu cara bacaan. Nampak? Jadi benda itu berlaku pada zaman Nabi. Kemudian sahabat pun begitu, begitulah. Bukan maknanya perbezaan pada lafaz kalimah, tidaklah. Lagi apa ciri Quran? Hurmatu riwayatihi bil makna,
haram kita riwayatkan Quran dengan makna. Sebagaimana kita riwayat dengan makna. Makna kita ubah ayat Quran. Satu kita kata dia ayat Quran. Sebab makna serupa. Tak boleh. Dia tidak boleh diriwayatkan dengan makna. Tak boleh kata au kama qala Allah Ta'ala. Ayat-ayat itu kita nak baca. Kalau Tuhan kata di tempat lain. Ayat yang seumpama. Itu lain cerita. Dia panggil mutasyabihul Quran. Ayat-ayat yang serupa dalam Quran ni. Ni kata dia pun ada berlaku sekali ya. Masuk TV tu. Apa lah. Sekir apa ni dulu. Nama apa tu? Da'i bukan da'i apa? Imam asal gitulah. Tapi orang puan panggil dia. Ha? Da'i ke? Buat mula-mula sekali tak ingat. Dia masuk TV ya. Dia kata seperti mana Tuhan kabur, maknanya ayat tu, Quran tu dia ubah sikit. Dia macam ni, tak boleh. Salah lain cerita, dia nak baca mungkin salah, silap tu lain. Tapi kalau dengan sengaja menukar lafaz Quran dengan tujuan kata tidak ada masalah periwayatan dengan makna, itu salah. Kemudian, hurmatu massihi lil muhdithi. Haram, sentuh. Sentuh apa? Sentuh mushaf lah. Sentuh mushaf bagi orang berhadap. Hukumnya haram. Lain dengan kitab-kitab hadis, kitab-kitab ilmu lain. Wa hurmatu tilawatihi lil junubi wa nahwihi. Dan haram membaca Quran nisbah kepada orang berjunub dan seumpamanya. Orang nifas, orang haid. Sebab seumpama junub lah tu. Tak boleh baca. Haram dia baca. Haram baca dengan niat Quran. Okay. Kemudian, ta'ayyunuhu fi salati. Tertentu bacaan itu dalam semayang. Maknanya bacaan dalam semayang, baca surah dan fatihah, mesti Quran. Tak boleh baca orang lain. Nak baca hadis, tak boleh. Nak baca ihya, ulumuddin. Nak baca hikam ibn Atta'illah, tak boleh. Walaupun kalam ulama kata, law jazal qira'atu bi ghairi al-Qur'ani la jazal la jaza an yaqra'a bi hikam ibn Atha'illah. Itu kerana sebab tinggi bahasa dan juga kerana indahnya susunan hikam, bukan boleh baca. Bukan makna boleh baca hikam ibn Atha'illah dalam Quran, tak. Tak boleh baca selain daripada itu. Tertentu ia dalam sembahyang. Kemudian tasmiyatuhu Qur'anan. Dinamakan dia tu Qur'an. Penamaan Qur'an tu tidak dinamakan macam mana Qur'an? Qur'an. Balak. Kalau Al-Kitab. Al-Kitab pun setengah ulama' tidak menggalakkan menamakan Al-Kitab. Tapi tu pun berlaku khilaf-khilaf. Bagaimana si bawah menamakan kitabnya Al-Kitab. Jadi baik-baik namakan kitab dia Al-Kitab. Macam Quranun Nahwi. Tapi benda itu tidak disepakati lah. Tapi tidak berapa comel lah nama Al-Kitab. Sebab penisbahan itulah kitab tu. Dhalikal kitab. Diitlakkan pada Al-Quran. Tapi kalau nama Quran tak boleh nama. Nak namakan apa nama ni selain daripada itu Quran. Kecuali atas jalan idhafah ataupun majah. Sebagaimana Dr. Ramadan Al-Kiki dia kata Tuhfah Al-Muhtaj karangan Ibn Hajar ni digelar sebagai Quranul Akrad. Sebab orang bahasa Kurdi ni memang menjadikan bacaan rutin. Quranul Akrad itu idhafah itu ada masalah lah. Sekadar majah. Yang seterusnya At-ta'abbudu biqira'atihi. Menjadi ibadat bacaan itu. Bacaan itu dapat menjadi ibadat. Dah baca hadis, ibadat tak? Baca hadis, ibadat. Dengan niat, niat untuk belajar, niat untuk baca hadis. Tapi Quran tu sendiri, baca tu ibadat dah. Baca tu ibadat dah. Sama ada terlintah niat, tak lintah niat. Dengan bacaan semata-mata itu telah dikira sebagai ibadat. Dan khususnya pula, kullu harfin minhu bi'ashri hasanatin. Setiap huruf daripada Quran 10 gandaan pahala.
Itu tak ada pada hak lain. Seterusnya, tasmiyatul jumlati minhu ayatan. Penamaan satu ayat daripada Quran tu, nama dia panggil ayat. Jumlah maknanya satu ayat, ayat dalam Quran dinamakan sebagai ayat, tanda. Ayat ni kalau ikut tanda lah. Kalau ayat biasa kita panggil ayat, kita panggil jumlah, al-jumlatul ula, jumlah pertama, ayat pertama. Tapi ayat kita panggil kot ayat pertama, ayat kedua kan. Tu sebab kita dah alih bahasa dah tu. Kemudian, tasmiyatu miqdari miqdarin maksusin minal ayati suratan. Penamaan kadar tertentu daripada ayat-ayat itu dipanggil surah pula. Satu ayat dipanggil ayat. Satu jumlah dipanggil ayat. Kemudian himpunan ayat-ayat dinama sebagai surah. Kemudian, lafzuhu wa ma'nahu min indillah. Lafaz dan maknanya daripada Allah. Lafaz pun Allah yang turunkan. Makna pun Allah yang turunkan. Biwahyin jaliyin bittifaqin. Dengan wahyu yang jelas. Secara ittifak. Bahawa lafaz dan makna pada Allah. Jadi salahlah orang yang menuduh Asy'ariyah ni. Mengatakan Quran. Lafaz itu daripada Nabi ataupun daripada Sayyidina Jibril yang takbirkan. Tuhan kerana mereka faham bila kita kata sifat kalam Allah tidak berhuruf, tidak bersuara, maka Quran ini kerana dia berhuruf bersuara, maka orang Asy'ariyah mengatakan Quran itu bukan kalam Allah. Sebab di sisi mereka, kalam Allah itu tidak berhuruf, tidak bersuara. Jadi, Quran ni kalam siapa? Kalam yang ditakbirkan oleh Jibril atau Nabi. Apa tak? Kecelaruan pemahaman tu. Dua benda beza tu. Mereka kata, Asy'ariyah ni kata Quran ni bukan kalam Allah. Sebab apa? Sebab kalam Allah di sisi Asy'ariyah, qadim, tidak berhuruf, tidak bersuara. Quran kita ini kan ada lafaz, ada huruf, ada bersuara. Jadi, lazim daripada itu, Quran ni bukan kalam Allah, dah jadi apa? Kalam yang ditakbirkan oleh Jibril ataupun Nabi. Tengok natijah. Yang kita bincangkan tidak berhuruf, tidak bersuara tu, ialah kalam nafsi. Bukan kalam nafsi Al-Quran ni. Mereka tak faham tu akhirnya. Mereka tuduh Asy'ariyah mengatakan Quran ini makhluk. Quran ni bukan kalam Allah. Okay. Jadi, sepakat lafaz dan makna daripada Allah. Dengan wahyu yang jelas secara ittifaq. Bi khilafil hadithi, lain dengan hadis. Falaisat lahu hadihil khasaisu. Tidak ada bagi hadis ciri-ciri ini. Jadi dengan kita lihat kepada ciri Quran ini, maka hadis tak ada ciri ini. Maka bezanya begitulah. Jadi dia sebut satu, faham, mukabil. Itu sifat kepada hadis, tidak ada ciri-ciri khusus yang ada pada Quran ini. Habis. Kemudian, anwa'u ulumil hadis. Jenis ulum hadis. Ilmu hadis. Jenis-jenis ilmu hadis. Yuqassimu aktharu ulama'i al-haditha nabawiyya ila kismaini. Membahagikan oleh kebanyakan ulama' hadis. Kebanyakan ulama' mereka membahagikan hadis nabawi ini kepada dua bahagian. Ada makbulin, hadis makbul, dan juga mardudin. Makbul diterima, mardud ditolak. Apa itu hadis al-makbul? Al-makbulu, hadis yang makbul, hadis yang diterima ialah an-naqilihi naqilihi alladhina naqaluhu wa hamaluhu ijtama'at fihim sifatul qabuli. Hadis itu dikira hadis makbul, hadis yang diterima apabila naqili.
Nakili, jamak kepada nakiluna. Ha, kerana dia mansub, maka nakilina. Kemudian diidhafat, dibuangkan nun. Nakilihi. Asalnya nakilina. Idhafat pada ha, buanglah nun. Maknanya ialah para perawi yang menukilkannya. Nakili ini, orang yang menukilkan hadis itu, alladzina qaluhu, yang mana mereka itu menukilkan, memindahkan, wahamalu, dan bawa hadis itu, ishtama'at fihim sifatul qabul, berhimpun pada mereka sifat-sifat penerimaan. Jadi, perawi hadis itu ada sifat yang mana sifat itu melayakkan hadisnya diterima. Orang yang cakap benar, tidak menipu, agamanya baik. Maka bila begitu, apa yang dia sebut sandar pada Nabi itu diterimalah. Sebab dia bukan jenis orang yang menipu ataupun boleh jadi melakukan penipuan terhadap Nabi. Walidzalika, dan dari kerana itu, saral hadithul ladzina qaluhu maqbulan. Maka jadilah hadis yang dinukilkan oleh mereka ini maqbulan indal ulama, dikira diterima di sisi ulama. Sebab sifat-sifat yang melayakkan mereka diterima tu ada. Yang kedua, al-mardud, hadis mardud, maknahu annahu lam tatawaffar sifatul qabul, iaitu tidak memenuhi, tidak lengkap sifat penerimaan. Fi man naqalahu wa hamalahu, pada orang, fi man, pada orang yang menukilkan kalam tersebut dan membawa kalam tersebut. Pada diri orang itu tak cukup sifat-sifat yang melayakkan diterima nukilan ataupun hadis dia tu. Mungkin dia orang yang lupa ataupun tidak siqah. Walidzalika saral hadithu alladhi naqalahu mardudan, maka jadilah hadis yang dinukilkan, yang dipindah dan dibawa oleh mereka ini, hadis ini dinamakan hadis mardu, tertolak. Itu secara umum dulu. Secara umum dulu. Wal maqbul. Okey, jadi makbul tadi, pembahagiannya dua, makbul dengan mardud. Lepas tu kita tengok pecahan dia pula. Wal makbulu, dan hadis yang makbul, yang diterima tu, diterima. Huwallazi yusamma indal ulama'i ulama'il mustalahi. Itulah hadis yang dinamakan di sisi ulama' mustalah bil hadithis sahihi awil hasani. Dinamakan hadis sahih atau hadis hasan. Jadi, sahih dengan hasan termasuk dalam kategori hadis makbul, hadis yang diterima. Wal mardud, adapun mardud, huwallazi yusamma 'indal ulama'il mustalahi, itu dinamakan di sisi ulama mustalahi, ulama mustalah bidda'if. Hadis yang tertolak itu dinamakan hadis dha'if. Sebab apa? Sebab tidak cukup syarat untuk melayakkan dia jadi hadis yang diterima. Walamma kanat sifatul qabuli qad takunu kamilatan tammatan fir rawi wa qad tanqusu qalilan, tatkala adalah sifat qabul, sifat penerimaan itu, qad takunu kamilatan, kadang-kadang dia itu sempurna, kamilah tamah, sempurna dan penuh, lengkap, firawi, pada diri perawi, sifat untuk melayakkan percakapan hadis diterima itu lekat. Siqahnya, dhabitnya, fahamnya dengan apa dinukilkan, adil dia. Waqad tanqusu qalilan, kadang-kadang kurang sikit. Tanqusu ni kurang sedikit, ada juga. Bila ada perbezaan dari segi kesempurnaan dan kurang ni, iqtadha, maka menuntut, an yakunal maqbulu, menuntut bahawa hadis maqbul itu ala darajatain, di atas dua darjat, darajataini. Bila ada perbezaan pada kesempurnaan itu, maka selayaknya, semenuntut makna
Erti daripada situ bahawa al-makbul pun, hadis yang makbul tu, ada dua darjat lah. Apa dia? Darajatin ulia. Pertama, darjat yang tinggi. Darajatin ulia. Wa darajatin aqalla minha. Yang kedua, darjat yang kurang sikit daripada darjat tertinggi tadi. Fal mushtamilu. Maka, mushtamilu. Yang mengandungi ala a'la sifati. Yang mengandungi atas sifat yang paling tinggi, paling sempurna. Huwa sahih. Maka hadis itu hadis sahih. Wal mushtamilu. Dan yang mengandungi ala ma huwa aqallu. Atas yang kurang sikit min dhalika, daripada demikian itu. Wal hasanu. Itu hadis hasan. Adalah. Ini nak kabur asas saja ni. Supaya kita faham. Bila orang sebut apa beza sahih dan hasan, kita faham tak? Bahawa bukan mestinya hasan ini tertolak. Tapi perbezaan kedudukan hasan dan sahih itu ialah pada diri sifat rawi yang meriwayatkan. Pada sifat rawi yang meriwayatkan tu tidak sesempurna periwayatan rawi-rawi yang meriwayatkan hadis sahih. Macam tu. Maka wayatahassalu, maka hasilnya, khulasahnya, min hadza, daripada ini, daripada maklumat yang kita faham ni, hasil khulasahnya, annal haditha yang qasimu ila thalathati aqsami. Maka hadis itu terbagilah kepada tiga bahagian. Apa dia? Sahihin wa hasanin wa da'ifin. Sahih, hasan dan juga da'if. Nampak? Kemudian dia masuk menerangkan tentang hadis sahih pula satu-satu. As-sahihu lughatan diddul marid. Sahih. Maksudnya sihat itu lawan bagi sakit. Orang sahih, orang yang sihat. Marid, orang yang sakit. Asal gitulah. As-sihatu maknanya sihat. Al-marad, sakit. Sahih, yang sihat. Marid, yang sakit. Wastilahan, pada istilah pula, huwal hadithu ladhi ishtamala. Hadis yang mengandungi ala a'la sifatil qabul. Yang mengandungi atas sifat yang paling tinggi. Sifat penerimaan yang paling tinggi. Sifat tu dipenuhi. Sifat-sifat untuk menerima hadis itu. Untuk mensahihkan hadis itu ada. Wahiyya khamsatu. Iaitu ada lima. Ingatlah ni. Pertama apa dia? Al-awwalu. Ittisalu sanadi, bersambung sanad. Hadis itu nak dikira sahih, sanad mesti bersambung. Wa ma'na hadha litisali, makna bersambung ini, an yakuna kullu rawin, hendaklah setiap rawi, minar ruwati, daripada rawi-rawi. Ruwah tu jamak pada rawi. Ya. Setiap daripada rawi, daripada rawi-rawi yang meriwayatkan hadis itu, qad sami'a amman fawqahu, sungguh dia telah dengar ambil hadis itu daripada orang di atasnya, orang sebelumnya. Hakikatan, secara sungguh dia dengar, sungguh memang dia ambil sungguh. Dia kata hadasani syaikhi telah meriwayatkan, menceritakan kepada aku oleh guruku. Wa haddasa, lepas tu kata gurunya, haddasani syaikhi, guru dia pula kata telah menceritakan daripada kepadanya oleh gurunya. Itu kata. Jadi memang dia dengar sungguh. Wa man fawqahu, dan orang yang seatas daripadanya, gurunya itu, sami'a minal ladhi fawqahu, dia juga dengar daripada orang sebelumnya. Wa hakadha ila akhir sanadi, itu itulah sampai akhir sanad. Sampai pada akhir sanad, iaitu sahabat tu lah. Sampai pada akhir sanad itu sahabat. Misalu dhalika, contoh demikian itu, qawlul Bukhari masalah. Contoh kata Imam Bukhari. Haddathana Abdullah ibn Yusuf, akhbarana Malikun an Abi Zinad, anil A'raj, an Abi Hurairah, annahu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ni. Bukhari kata, haddathana, telah mentahdithkan. Telah mentahdifkan kepada kami, telah membacakan hadis kepada kami. Siapa dia? Abdullah ibn Yusuf.
Abdullah bin Yusuf, guru dia, guru pada Imam Bukhari. Lepas tu, kata guru dia, akhbarana, telah mengkhabarkan kepada kami oleh Malikun, oleh Malik, an Abi Zinad, daripada Abi Zinad, Malik pula ambil daripada Abi Zinad, anil A'raj, Abi Zinad ambil daripada A'raj, an Abi Hurairah, A'raj pula ambil daripada Abi Hurairah, annahu qala, bahawa Abi Hurairah berkata, apa kata Abi Hurairah? Qala Rasulullah, telah berkata Rasulullah. Ha, jadi, mana tadi? Sana. Memang Imam Bukhari, gurunya Abdullah bin Yusuf, ambil dan dengar daripada Imam, daripada Malik. Malik ambil dan dengar daripada Abi Zinad. Abi Zinad dan dengar daripada Arash. Arash ambil pada Abu Hurairah. Kata Nabi SAW, Ta'amul ithnaini kafi thalafati, makanan untuk dua orang cukup untuk tiga. Makanan untuk dua orang cukup untuk tiga. Maknanya Nabi suruh kita iktisad. Apa maksud iktisad? Kita bersederhana pada masalah makan ni, dan orang mukmin ni sebenarnya barakah makanan tu kalau ikut dua makanan tu boleh cukup untuk tiga. Boleh ajak lebih lah, nampak tak? Cukup. Okay. Nak-nak kedarat. Tak nasi banyak tu. Cukup tak? Sini makan mana? Sebab kita makan ramai-ramai lah. Tak ramai sekali, jadi makanan dua orang cukup untuk tiga. Jadi kalau nak buat perancangan, nak beli makanan ke, makan mama, kacang itu lah. Kacang kurang sikit. Kurang sikit. Kurang sikit daripada bilangan orang. Baru tak berlaku pembaziran. Baru tak berlaku pembaziran. Dan kita buat amal dengan sunnah. Buat amal dengan sunnah. Rawahu al-Bukhari fi kitab al-At'imah. Imam Bukhari riwayatkan dalam kitab sahihnya dalam bab kitab al-At'imah. Kata Said Muhammad Alawi Maliki, dia kata apa? Fahadha sanadun muttasilun. Ini sanad muttasilun. Sanad bersambung. Wa makna dhalika, makna bersambung tu anna al-Bukhari, Imam Bukhari, qad sami'a, dia sungguh telah dengar, min Abdillah, hadhal haditha, dia dengar sungguh hadith ni, daripada Abdullah bin Yusuf. Wa anna Abdullah sami'a min Malikin. Dan Abdullah bin Yusuf pula dengar daripada Malik. Hadzal haditha, hadith ini, wa anna Malikan sami'ahu min Abi Zinad, dia dengar daripada Abi Zinad. Wa huwa sami'ahu, Abi Zinad dengar pula daripada Al-A'raj. Dan wa huwa sami'ahu, dia dengar daripada Abi Hurairah. Wa huwa sami'ahu min Rasulillah, dan dia dengar Nabi sallallahu alaihi wasallam sendiri khabar. Wa hadza, dan ini yaqtadi, memberi faham wujudar rawi. Okey, bila begitu fahamnya, bila setiap orang dengar daripada gurunya, maka memberi faham wujudan rawi fi zamanil ladhi qablahu, bahawa rawi itu ada pada zaman syekh sebelum dia. Makna syekh itulah, syekh dia lah. Katakanlah Imam Bukhari. Imam Bukhari dah ada pada zaman Abdullah bin Yusuf. Guru dia yang diambil sanad hadis kan, Abdullah bin Yusuf. Baru betul dia dengar. Kalau dia kata saya dengar daripada, katakanlah ni, saya dengar daripada Syekh Daud Fatani, kalau nak kabur. Saya telah menghadasani Syekh Daud Fatani. Oh. Jadi, mana? Ada tak pada zaman Syekh Daud Fatani tu? Tak ada. Dah macam mana anda boleh kata hadasani atau sami' tu? Tak boleh lah. Kecuali Syekh Daud Fatani tu, Ustaz anda, Ustaz Daud contohnya, Dr. Daud. Sebab dia orang Tani. Tak apalah. Adasani Syaifi. Tak? Dr. Daud contohnya. Tu tak apalah tu. Sebab nama dia Daud juga. Dan dia asal orang Tani. Tak apa. Tapi Syekh Daud Tani pengarang kitab tu. Tak betul lah. Jadi, bila kata dia mendengar daripada gurunya, maka lazim bahawa dia dah ada pada zaman yang sebelumnya. Wa wujudul ladhi qablahu, dan wujudnya orang yang ada sebelumnya itu gurunya, fi zamani man fawqahu, pada tempoh masa guru pada dia tu. Tak, guru dia Abdullah bin Yusuf, mesti dia ada pada zaman Imam Malik. Baru sah dia kata saya dengar. Hatta yumkinu, sehinggalah memungkinkan. Hatta yumkina an yatahaqqaqa. Hatta yumkina,
sehingga mungkin ayatahaqqaqa sama'uhu, mungkin berlakunya sama', dia mendengar hadis itu, baru boleh kata betul, mungkin berlaku dia ni mendengar hadis. Sebab apa? Zaman guru dia tu dia dah ada, dan waktu itu memungkinkan. Ada juga kadang tak mungkin, dengan cara apa? Dengan cara dia ada zaman guru dia, tapi masa tu dia kecil, bayi. Kalau diriwayat dengan sirah hadas ni tak betul lah. Kalau riwayat dengan sirah ijazah boleh. Sirah ijazah boleh. Jadi anak-anak, kecil, siapa buat dah. Kalau dengan sanad Quran dengan ijazah tu, atau hadis, Quran tak boleh, hadis. Daripada Syekh Taufiq, Syekh Taufiq duduk lagi. Boleh lah. Walaupun yang kecil lagi. Tu setengah-setengah orang bawa anak kecil supaya Syekh ijazahkan kepada anak. Ini tak erti, bayi. Bayi lagi. Tapi walaupun ini ada berlaku khilaf lah di kalangan ulama', boleh diterima tak masalah ijazah. Ini masalah masalah turuk atau hamu dan juga ijazah lah. Tapi di sisi ulama' ada yang memanggak tu boleh. Maka apa nama ni? Maknanya kalau kalaulah zaman tu tak ada lah anak murid Syekh, tak ada belaka dah, dia ada walaupun dia kecil, dia tinggi sekali sana lah. dia tinggi sekali sana lah, kalau tak ada orang lain tu. Waktu berlaku sanak-sanak tinggi macam mana? Buat masa kecil, tapi ijazah bukan hadas sana lah. Tak, bukan cara tahdil lah, dengan cara ijazah saja. Okay. Mana tadi? Hatta yumkina ayatahaqqaqa, sehingga mungkin bahawa berlakunya sama, berlakunya mendengar minhu daripada orang sebelumnya, wattisaluhu bihi, dan bersambungnya orang dia dengan orang sebelumnya. Baru kata boleh mendengar betul. Okey, itu yang pertama. Yang kedua, adalatul rawi, keadilan rawi. Adil rawi tu mesti adil. Ai ayakuna kullu rawin, setiap rawi itu min ruwatil hadis, daripada perawi hadis, fi dhalika sanadi, pada sanad itu, adlan, dia itu mesti adil. Apa makna adil? Wal adlu huwal muslimu al aqilu as-salimu minal fiski, orang muslim yang berakal yang selamat daripada kefasikan. Makna bukan orang yang buat fasik. Wa sagha'iri, dan selamat, sagha'iri al-awsafil khasisati, yang selamat maknanya yang tidak buat perkara-perkara sagha'ir awsaf khasisah. Sagha'ir ni maknanya perkara-perkara kecil, tapi daripada sifat-sifat yang keji. Al-fisku, dosa besar, seorang itu dikira sebagai fasik apabila seorang itu melakukan dosa besar walaupun sekali. Fasik lah. Kalau tak taubat, mana orang tu fasik lah di sisi Tuhan. Walaupun manusia tak tahu. Ataupun orang mengekali dosa kecil. Sorair. Mengekali dosa kecil. Dan adil ni apa? Orang yang tidak fasik dan tidak melakukan dosa-dosa kecil atau yang mana daripada sifat-sifat yang keji. Sorair awsaf al-khasisah. Kesalahan-kesalahan kecil daripada sifat-sifat yang khasisah, sifat-sifat kecil. Kalau dosa kecil, oh tu tak ada orang selamat. Tak ada orang selamat daripada dosa kecil. Faham tak? Sebab tu dia kata sagha'iril awsafil khasisah. Dosa-dosa kecil, perkara-perkara yang daripada sifat yang keji. Dia ada dosa kecil, contoh dosa kecil. Dosa kecil yang mana kalau bukan Nabi, bukan Rasul, tak selamat lah dah. Perlu ke rawi ni maksum atau terpelihara? Orang panggil maksum, mahfuz lah. Terpelihara daripada dosa kecil. Tak, tak mampu gitu. Jadi yang disyaratkan adil ni, benda-benda kesilapan dosa-dosa kecil yang mana melibatkan benda itu sifat-sifat hina. Contoh. Dia orang, dia ni orang suka kacau anak dara orang. Kaca anak dara orang. Lalu tepi jalan, wih, wih. Dosa kecil lah. Apa tak? Tapi hina lah. Oh Allah, ustaz buat gitu.
Tak, ustaz lah gitu. Jadi dak menyebabkan jatuh maruah. Jatuh maruah. Ataupun zaman dulu kata makan makan di tepi jalan, tak makan di kedai tepi jalan, tak pakai tutup kepala. Itu situasi zaman dulu lah. Ini kadang-kadang benda ni berubah lah. Okay. Jadi mereka ni adil, mereka tidak buat benda gitu. Tidak buat dosa besar yang mana tidak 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 ada kefasikan dan juga selamat daripada perkara-perkara dosa kecil yang daripada sifat-sifat yang kehinaan, sifat-sifat keji. Okay. Fal kafiru, dan juga kafir. Awak tu mungkin payah nak jumpa, awak senang nak jumpa macam mana. Kita kata jenis logo ataupun cakap, cakap nipu tapi gurau. Faham tak? Ada orang jadi gitu tak? Tak ada sains macam gitu. Kalau cakap ni tahu dah lebong eh. Tu tahu dah lebong. Tapi dia suka lah. Sebab bila lebong tu orang pun gelok lah. Tapi dia pun memang tahu. Bukan, orang pun tahu yang lebong. Faham tak? Jenis-jenis lawak di style bom itu. Ada ke itu? Ha? Kita tak jumpa dah ni. Zaman ni tak ada dah. kalau saing orang baik-baik kita tak jumpa. Kau tak sesak je kau. Kalau saing-saing ramai-ramai ya ada je ni gitu. Tu walaupun dosa kecil dan bukan melibatkan dia kutuk orang fitnah benda tu, tapi mana lebong? Oh, tak lebong. Ke lebong. Jadi aku tak terima. Jadi maknanya? Menjatuhkan maruah. Fal kafiru. Maka orang fasik. Lawan bagi sifat itu. Fal kafiru orang kafir. Lawan bagi Muslim. Wal fasiku. Orang fasik. Lawan daripada as-salimu minal fiski. Wal majnun. Orang gila lawan bagi akil. Wal majuhulu. Dan orang yang tidak diketahui. Termasuk orang lah. Jahalah sebab apa? Sebab kita tak boleh nak kenal dia. Tak boleh nak tahu. Jadi, wal majhul termasuk. Walaupun dalam dalam qaid ta'rif itu tidak ada sesuatu yang mukhrij yang mengeluarkan majhul tu. Tapi majhul ni ada lah. Memang disyaratkan untuk adil tu orang tu mesti dikenali. Kalau tidak macam mana kita nak ukur dia adil atau tak adil? Maka kullu ha'ula, setiap mereka laisu udulan, bukan orang adil. Kalau hadis diriwayatkan oleh majhul, hadis tu tak boleh akan naik darjat darjat sahih. Sarkastik. Ayuh. Mana yang sarkastik? Sarkastik ni disindir, bukan sarkastik ni sindir. Sarkastik ni disindir. Sindir ni kadang sindiran tu ada tujuanlah, ada sebab. Sindir lain, ni dia ni cakap nipu. Jarang kalau orang-orang baik, jarang jumpa saya je ni gini. Dia kena duduk duduk dengan orang biasa ni. Orang-orang ni. Tak? Saya tak? Ha? Ada? Ada tak saya-saya gitu? Ada. Dia bukan sarkastik-sarkastik ni, orang tu sindir. Tahu tak? Sindir ni maknanya dia ada tujuan tapi dengan cara menyindir. Hak ni memang lempong. Memang lempong. Nampak tak? Okay. Lebong gurak. Ya, lebong suku rasa lebong gurak. Faham tak? Ada sain-sain tak? Kena ada? Ha? Ha? Kena ada kopi lah. Ya. Kita kopi barista ke? Kopi. Kopi tu berjalan. Okay. Ini tadi. Dia lawak dia tu dengan cara nipu. Aku ni tahu, aku ni pula baru ni. Pula boleh besar bapak ikan boleh. Sedap cerita kau. Oh, tahu dah lebong eh. Habis nak cerita. Jadi. Bapak ikan boleh apa kau? Boleh kau. Saya kau setengah. Setengah ke mana kena makan jerum eh? Dah mu selamat dah. Aku ramak. Laisu undulan bi khilafil mar'ati, lain dengan mar'ah perempuan. Fahiya maqbulatur riwayah, perempuan ini maqbulatur riwayah, dia
perempuan ini makbulah tu riwayah. Ha, jadi dah Muslim tadi. Ha, Muslim di sini bukan bukan syarat lelaki lah. Dalam masalah rawi, perempuan diterima. Kalau ada cukup syarat. Cukup syarat lah. Perempuan ni makbulah tu riwayah. Tapi dalam masalah apa nama ni syahadah dok. Dalam syahadah dia syarat dia lain sikit. Syahadah kalau benda-benda yang yang berkaitan dengan jenayah, mesti syahadah tersebut daripada lelaki. Lelaki berkaitan jenayah. Kecuali benda yang berkaitan perempuan. Jadi makbulu riwayah. Istilah. Lain dengan makbulu syahadah. Makbulu syahadah, syarat dia ketat lagi. Hamba dan orang dia perempuan kadang tidak diterima. Tapi sini, perempuan diterima. Tengok. Bikhilafil mar'ati. Fahiya maqbulatul riwayah. Maka dia itu diterima riwayat. Iza kanat muslimatan. Kalau dia itu muslimah. Kitabnya ila qawaid al-asasiyah. Fi ilmi mustalahil hadis. Karangan almarhum Sayyid Muhammad bin Alawi al-Maliki. Aqilatan. Dia berakal. Salimatan minal fiski. Selamat daripada kefasikan. Wal awsafil khasisati. Dan sifat-sifat kehinaan. Sifat-sifat keji. Wa kadzalika al-'abdu ai al-'abdu kadzalika, hamba pun demikianlah. Tidak syarat sini kalau dalam syahadah, syahadah hamba tidak tidak diterima. Tuqbalu, diterima riwayatuhu, diterima riwayat hamba. Idza kana musliman, kalau hamba tu musliman, aqilan saliman minal fiski wal awsafi al-qasisati. Wa yumkinu an naqula, dan boleh kita katakan inna adalatar rawi, bahawa keadilan rawi itu maknaha, maknanya nazafatu sulukihi, bersih kelakuannya, wa taharatu sairihi, dan elok bersih perjalanannya. Sairihi makna apa nama ni, tata susila ataupun perjalanan dia, hidup dia. Jalan itu mana? Yes, apa nama ni, siri hidup dia lah. Taharati sairi, perwatakan dia. Okay. Dia orang yang makna yang baik kelakuan dia. Wa huwa yatanawalul janibal akhlaqiyya firrawi. Dan ini aspek al-adlu ini, dia mengambil aspek akhlak pada rawi. Jadi perbincangan tentang adil ini ialah perbincangan tentang aspek akhlak pada diri rawi. Waya buka, tinggal lagi ishtiratu janibil ilmi. Tinggal lagi pensyaratan aspek ilmiah, aspek ilmu tu. Li'annahu la yalzamu min kaunir rawi adlan, kerana tidak lazim keadaan rawi itu adil, salihan taqiyan, dia soleh lagi bertakwa, fi nafsihi pada dirinya, an yakuna hafizan mutqinan, tak mesti dia itu hafiz, ingat dan juga teliti, ingat dan juga mutqin, tak mesti, fi riwayatihi pada riwayatnya. Ha, eh solehlah dia ni, baik sungguh, oh panggil Tok Wali, tapi boleh terima hadis tak? Boleh jadi tak boleh diterima. Kenapa? Kan dia soleh. Kan dia baik akhlak. Kerana dia tak apa ingat. Nampak tak? Dia tidak cermat. Dia tidak mutqin dalam penghafalan dan riwayat dia. Jadi, bukan kena tengok dari segi soleh saja. Nampak? Zaman lain ni pun gitulah kata-kata tak? Maknanya, nak dapat. Nak kenal atau dapat ilmu daripada seseorang tu, bukan tengok title dia saja. Ni ustaz, ada CJ tak? Ada. Okay. Sesat. Keluar pondok tak? Masuk juga ngaji pondok contohnya. Ada madrasah, ada madrasah. Ada contohnya. Pakai yang jubah ni. Tak? Nampuklah ke alimah, pakai serbang pula contohnya. Boleh terima. Tak? Kita tengok pula aspek keilmian dia. Jadi, dalam hadis Nabi, lagilah. Maka ulama' apabila nak menentukan kedudukan hadis tu, tengok pada periwayat hadis. Dia soleh, akhlak baik. Cukup tak? Tak cukup lagi. Mesti. Kenapa tidak lazim orang itu soleh, baik dan bertakwa? Dia itu orang yang hafiz, mutqin dalam riwayat.
yang ingat pada riwayat dan juga teliti dan cermat pada periwayatannya. Wal aksu bil aksi, dan lawan tu dengan lawannya. Maknanya sebaliknya gitulah. Tak semesti orang itu alim, ingat hadis dan juga orang itu mutqin contohnya. Orang itu mesti mesti soleh. Oh, dia ni alim. Bukan empat mazhab, 14 mazhab. Alim 14 mazhab. Quran cair, hadis cair mulu. Tapi perangai tak pecomel. Tak mesti. Tak mesti makna orang itu ilmunya tinggi, akhlaknya akhlaknya baik, tak mesti. Jadi tidak ada berlazimah antara kedua. Ha. Ai la yalzamu min kaunihi, tidak lazim daripada, ni nak terang, wal aksu bil aksi. Dan lawan tadi dengan lawannya lah. Ya, apa maksudnya? Ai la yalzamu min kaunihi hafizan. Tidak lazim daripada keadaan seseorang itu hafiz. Dia itu hafal, ingat. Mutskinan, dia itu itqan, cermat, dia teliti dalam periwayatan. Fir riwayati an yakuna adlan. Dia mesti adil, solihan, taqiyan. Dan soleh dan bertakwa. Tak mesti. Contohnya dia alim, ingat hadis betul-betul. Tak jatuh satu huruf pun. Satu huruf pun tak jatuh daripada hafalan. Sama saja dengan dengan apa yang dicatat. Tapi orang itu, orang yang kata fasik contohnya. Fasik. Boleh terima tak? Boleh terima kok. Sebab tidak ada keyakinan dan keamanan bahawa dia akan, dia tu boleh menipu. Walaupun dia tahu, boleh saja dia menipu sebab tidak adil daripada agama. Walidhalika, dari kerana itu, ishtarata, telah mensyaratkan al-ulama'u, para ulama' fir rawi, mensyaratkan pada rawi, an yatahakkaka biwasfin akhara. Mestilah tahakkuk, mestilah ada sungguh sifat lain. Okay. Ulama' mensyaratkan pada rawi bahawa ayat tahakkaka biwasfin akhar, mestilah dia terlaksana, terberlakunya, termanifestasinya sifat lain pada diri rawi itu. Apa dia? Wa huwa kaunuhu hafizan mutqinan muhaqqiqan fi riwayatihi. Orang ini dia itu hafiz, mutqin, muhakkik fi riwayat, tahkik sungguh pada riwayat. Makna orang yang memang tahkik, cermat, betul, teliti. Wahuwa alladhi yu'abbiru. Mereka itu, orang inilah, yu'abbiruna. Yang para ulama, yu'abbiruna anhu, anhu. Yang mentakbirkan orang ini, orang yang mempunyai sifat ini, mereka panggil apa? Mereka mentakbir ni makna panggil. Yu'abbiruna anhu, mereka memanggil orang yang ada sifat ini, bitamamid dhabti, orang yang mempunyai dhabit yang tamam. Oh, makna dhabit sungguh dia ni. Panggil istilah kita sebut, dhabit sungguh dia ni. Dhabit mana? Betul-betul hafalan, ingat, kemah, teliti. Wa huwa syartu tsalitsu, dan itu syarat yang ketiga, min syurutis sahihi, daripada syarat sahih. Apa dia? Tamamud dhabti, iaitu sempurna dhabit. Dhabit yang sempurna, yang kemas. Okay, apa maksud tamamud dhabti? Wal muradu bidzalika, yang dimaksud demikian itu, kaunuhu fil martabati al ulya, kedudukannya pada darjat yang tinggi. Bi an yathbuta, bukan, bi an yuthabbita. Ada tak bagi tu? Ha? Tak ada. Yuthabbita lah. Yuthabbita. Bahawa dia mentasbihkan, mengemaskan. Ma sami'ahu, apa yang dia dengar. Fi zihnihi, pada zihinnya. Jadi orang ini dia boleh lekat. Sabik ni lekat. Melekatkan apa yang dia dengar dalam pemikiran akal dia, dalam ingatan dia. Bihaithu, sekira-kira. Yatamakkanu, mampulah dia min istihdarihi, mampu untuk menghadirkan balik apa yang dihafal, mata syaa, bila masa dia nak. Ni panggil dhabit sungguh ni. Mana dia, apa yang dia dengar dia sabit, dia lekat betul-betul dalam ingatan dia, sekira-kira dia boleh hadirkan bila masa dia nak.
Orang tanya hadis ni, okey, kalau hadasana hadasana, pasti dia baca hadis. Apa dalil berkaitan ni, dia pun baca hadis ni ni ni. Ni orang dhabit ingat semua ni. Fa kharaja, maka keluarlah al-mughaffal. Keluarlah al-mughaffal. Mughaffal ni orang yang apa nama ni, yang lupa lah. Dia baca benda mughaffal, mughaffal tersebut. Kemughfilu. Ha? Ada tulis tu? Mughaffal ni macam dah bodoh tapi rasa tak sesuai je eh. Orang yang lupa ni. Tahu. Mughaffal ni Mughfal. Mughfal, rajulun mughfal. Majhulul ismi. Mughfal. Mughfal ni, bolehlah mughfal ni makna bodoh, tak cerdik. Tengok je. Jahil. Mughfal. Gitulah. Mughfal. Ya. Lala. Masuklah. Senang diperdaya. Lupa. Kalau ghafil baru orang yang lalai. Mughafal lah. Keluar daripada itu al-mughafal. Orang yang makna lupa. Ataupun orang yang kita kata apa nama ini? Senang. Senang lupalah. Kathirul khata, yang banyak banyak salah, mughaffal tak masuk ni. Kerana apa? Kerana dia ni kita tak yakin bahawa benda yang dia dia riwayat tu boleh jadi hak dia terlupa, boleh jadi hak dia terlupa. Wa kharaja aidan khafiful dhabti, orang yang khafiful dhabti, lemah, lemah dhabiknya, dhabik dia lemah. Maknanya ingatan ataupun ketelitian tu tidak teliti sangat. Tak teliti. Ya. Yeah? Penting ni, sebab tu penting. Zaman dulu orang buat mukaranah lepas mengaji, lepas mengaji. Masa tu guru mengajar dobik kan. Dobik tanda-tanda-tanda, tanda-tanda. Lepas pada siap siap kelas tu murajaah, masa murajaah tu saya mohon kawan. Kadang-kadang kita catat lain, kadang-kadang tinggal sekataan la. Tinggal la jadi lain kan. Kadang-kadang kita kita tulis murak, murak yang kita faham. Murak syekh yang kita faham. Tapi kawan kita tulis lain. Ah tu mukabalah daripada nuskhah atau kefahaman kita tu. Samalah. Kalau dulu zaman dulu riwayat hadis, mereka mukabalah antara nuskhah yang ke saling. Syekh baca. Qala hadatsana hadatsana, masih tulis-tulis. Kadang-kadang ada tertinggal. Kadang-kadang salah dhabit kalimah ni. Masa tu checknya. Masa tu kita nak check. Zaman ni cara check ni mudah. Dah. Boleh. Makna kalau tak ada boleh penjarakan sosial. Masing-masing boleh check dengan rakaman. Pelajar tu check balik. Apa yang kita dhabit tu kena dah. Kadang dhabit tu laju bila dalam proses belajar ni. Kita terpaksa laju sebab kita nak kerja kan. Kita nak kerja. Okay. Apa? Jadi khafiful dhabti, ringan dhabit, dhabit tidak kemah. Jadi orang itu tak sampailah hadis itu tahap kesempurnaan dia. Okay. Yang kelima. Seterusnya. Ar-rabi'u. Tadi yang ketiga apa? Allah tu lah. Yang kedua adil, lepas tu Allah. Yang keempat. Quluhu. Quluhu minasyududhi. Sunyinya hadis tersebut daripada syad. Kejanggalan, kepelikan. Sunyi pelik. Ay la yukhalifu dhalika. Athiqatu arjahu minhu minar ruwati. Apa maksud syuzuz? Bahawa tidak menyalahi demikian itu, demikian periwayatan atau nukilan itu,
tidak me, ataupun tidak me, me, menyala, me, me, menyalahinya oleh siqah. Yukhalifu fa'il bagi yukhalif. Al-siqatu. Siqah arjahu minhu. Yang lebih rajih, yang lebih kuat, yang lebih tinggi daripadanya di kalangan rawi. Ni di masalah syas. Dalam hadis syas, dia begini. Seorang rawi, dia meriwayatkan satu riwayat. Satu riwayat. Ni seorang rawi. Dia riwayat satu riwayat. Dalam riwayat tu, kata sebut, contoh habis, contoh senanglah. Nabi SAW sapu di atas khuf. Sapu atas khuf. Tiba-tiba datang seorang rawi, dia kata, sapu di atas jawrak. Jawrak ni stoken. Lafaz stoken itu diriwayatkan oleh seorang rawi. Rawi ni siqah. Tapi berlaku pada hadis itu, berlaku syudzuz. Berlaku kejanggalan pelik. Sebab rawi-rawi lain yang lebih siqah ataupun lebih ramai daripada dia, tidak meriwayatkan dengan lafaz stoken. Jawrak. Tapi mereka meriwayatkan dengan lafaz khuf. Apa? Jadi hadis itu jadi syas. Hadis itu jadi syas. Dah rawi kan sahih? Ya, tapi orang yang lebih sahih, lebih arjah daripadanya meriwayatkan menyalahi apa yang diriwayat. Jadi antara syarat hadis itu sahih, mestilah khuluhu minasyudzuz. Sunyi hadis itu daripada kejanggalan. Ramai-ramai riwayat dengan lafaz ni, seorang riwayat dengan lafaz lain. Kalau lafaz tersebut sama makna tak apa. Tapi kalau memberi makna berbeza, ini jadi masalah ni. Jadi masalah. Jadi, bila berlaku menyalahi orang siqah yang lebih rajih daripadanya di kalangan rawi lain menyalahi riwayatnya, maka dipanggil syaz. Berlaku dalam periwayatan itu syuzuz, kejanggalan. Yeah. Maka darjat ni takkan jadi sahih lah. Takkan jadi sama dengan darjat hadis yang sahih lain. Al-khamisu yang kelima. Khuluwuhu minal illati. Sunyinya riwayat itu daripada illah. Ay la yakunu fil hadithi illatun. Tidak ada dalam hadis tu illah. Illah ni maksud penyakit. Ni sebut dah ni. Illah ni asal penyakit. Tak ada penyakit. Tak ada aib. Apakah illah yang dimaksudkan dalam ilmu hadis ini? Wal illatu dah bermula illah. Wasfun khafiyun. Yaqdahu fil qabuli. Wazahiruhu as-salamatu minhu. Illah ini sifat yang tersembunyi. Yang mencacatkan pada penerimaan. Yaqdahu fil qabul. Mencacatkan pada penerimaan hadis. Zahirnya pada luaran as-salamatu minhu. Zahirnya selamat daripada sifat ni. Ini peringkat lebih mendalam dan lebih teliti dalam masalah penerimaan hadis. Okay, ulama hadis, bila seorang yang pakar dan ahli dalam bidang jarh wa ta'dil dan juga ahli dalam hadis, mereka kadang boleh kenal hadis ini zahirnya nampak macam hadis sahih. Rawinya sahih belaka. Adab. Lepas tu, tapi dalam hadis tu ada problem. Ada illah. Dipanggil hadis ma'lun. Illah ni. Jadi illah ni benda yang tersembunyi. Yang kalau orang biasa tengok macam hadis sahih ni. Sahih ni. Tak. Tapi berlaku illah yang tersembunyi. Berlaku satu masalah lah. Aib yang tersembunyi. Yang menyebabkan jadi penerimaan hadis tu tak boleh diterima. Ditolak. Mencacatkan pada penerimaan hadis. Yang mana zahirnya nampak hadis tu comel, tak ada masalah oleh orang biasalah. Tapi ahli hadis dia kenal. Maka ini dipanggil sebagai illah. Maka syarat daripada hadis sahih mestilah salamatu minasyudud wassalamatu minal illah. Selamat daripada syaz dan selamat daripada illah. Dah ni hadis-hadis Bukhari contohnya kan. Ataupun hadis ni ada contohnya. Hadis kita kata hadis ni ulama kata sanadnya sanad Bukhari, tapi kenapa ditolak? Ada illah. Boleh jadi kerana ada illah di situ. Jadi illah ni sifat yang tersembunyi yang mana ahli dia yang nampak.
nak kita nak tahu istilah-istilah lah. Bila kita kata hadis ni maklun fihi illah, kita tahu dah illah. Illah tu apa maksud? Merujuk kepada ada satu sifat yang yang tersembunyi, yang mana ahli dia tahu, yang menyebabkan hadis itu tak nak apa nama ni, tidak tinggi darjatnya. Hadis itu cacat pada masalah penerimaan hadis itu. Jelas eh? Okay, jadi lima apa dia? Kita boleh simpulkan sekali syarat sahih dia apa? Pertamanya ittisalu as-sanad. Ha, ingat eh? Ittisalu as-sanad. Lagi adalatu rawi. Kemudian tamamud dhab. Kemudian adamu syudzud. Boleh gitu. Adamu syudzud. Yang kelima ialah adamul illah. Setengah tulis illah qadihah. Ada apanya? Ingat pendek-pendek aku dah saya ingat. Lima itu. Salu sanad. Sanad mesti bersabu. Adalatul rawi. Rawi mesti adil. Lepas tu tamamud dhabti. Kemudian ada musyudud dengan ada mu'illah. Lima tu eh. Okay. Hukmuhu. Hukumnya. Annahu yuhtajju bihi. Bahawa digunakan hujah. Berhujah dengannya. Dengan hadis sahih fil aqaidi wal ahkami wa ghairiha. Hadis sahih ni boleh buat hujah. Masalah akidah, masalah hukum dan selainnya. Wa yajibu al-amalu bihi, dan wajib beramal dengannya. Hadis sahih kalau tidak ada ada pertentangan ataupun ada apa nama ni menyalahi kaedah dan apa nama ni usul-usul yang lain, maka wajib beramal lah. Secara prinsipnya gitulah. Secara prinsip mana hukumnya bila hadis tu sahih dalam masalah akidah boleh kita guna sebagai hujah, dan pada masalah hukum dan wajib beramal dengan dia. Itu secara secara umum. Al-Hasan. Kemudian hadis Hasan. Wallahu ta'ala a'la wa'alam.